Okay. Ni saya akan start. Kita start tengok soalan dia simple je yang senang dulu. Kita start dengan nombor tiga. Eh. Kita tengok nombor tiga. Soalan nombor tiga. Nombor satu saya tak buat. kan? Eh. Nombor satu dia, dia, skip. Nombor satu dia agak mudah juga. Eh. Kan. Nombor tiga terus. Yang gambar dia macam ni lebih kurang. Ambil. O P R S Q kat situ. Ada sudut. Sini ada 4 cm dia bagi. Okay. Betul ni kawasan belorek dia. Okay. Nombor tiga kan. Raja di sebelah menunjukkan sektor POQ dan ROS dengan pusat O diberi OP4. Bila kita baca OP4, kawan OP dia sebab dia jejari dia akan dapat OQ juga adalah 4. Kan? Ha, tu kita masa tu kita label masa kita baca soalan tu kita label tak siap dah. Lepas tu dia bagi nisbah. Dia bagi nisbah dia kata OP nisbah dengan OR. Ha, bila dia bentuk nisbah, kalau kau tengok cara dia tulis, dia tulis kiri kanan. Kita susun semula nisbah dalam bentuk atas bawah. Kan? Dua nisbah dengan tiga. Jadi OP dengan OR. Jadi kita tengok yang kita ada apa? Kita ada OP. Kita boleh gunakan uh, yang kita belajar form 2 dulu nisbah iaitu kalau OP kita 4 cm OR automatik akan jadi 2 3 maksudnya ini akan jadi 6 cm. Eh? Ah ha, jadi kita label. Bila kita label kita tengok Labeling kita OR. OR kita O sampai R ni 6. O sampai R ni 6. Tapi kita dah ada 4. Jadi yang ini kita label hanya 2 cm saja. Sini 2, sini pun kita label kawan dia 2 cm. Ha, dia masa baca soalan tu penting. Masa baca soalan tu kita letak sikit-sikit-sikit maklumat. Sikit, sikit, InsyaAllah. Eh? Okay. Dan luas kawasan berlorek. Ha, dia beritahu luas. Luas biasa kita tarik dari dalam. Dalam tarik buat keluar. Ha, itu kita tulis L dia. Luas dia adalah dia bagi 1 10.8. Ha, luas dia 10.8. Soalan pertama dia minta nilai teta dalam radian. Untuk so, soalan A. Eh? Ha, dia minta theta Dalam red. Ha, dia senang je. Bila kita jumpa soalan macam ni. First kita tengok maklumat yang dia bagi. Dan maklumat yang paling penting kat sini. Yang melibatkan formula hanyalah luas. Ha, benda ni ya. Bila kita ada luas ataupun panjang lengkok. Sebab dalam bulatan formula dua ni je. dia formula luas dengan panjang lengkok dua tu je. Kan bila kita ada luas, kita boleh pakai luas terus. Okay. Kita keluarkan formula luas. Okay. Luas sama dengan 1 per 2 J kuasa 2 Theta. theta. Uh, kan? Jadi kamu nampak ada theta sini kan. Jadi kita boleh cari. Okay. Cuma masa kita masuk luas, sebab dalam algebra, biasanya unknown yang kita nak cari, kita letak belah kiri. Kan? Jadi kita boleh letak terus sama dengan kat sini. 10.8. Nampak? Uh, jadi nanti kita akan bergerak daripada sini. Ha, kita boleh tulis maklumat kita boleh tulis macam ni. Tiga benda macam ni terus. Sebab benda yang sama. Kan? Dan kita masukkan jejari. Jejari dia untuk luas kawasan pelorek ni macam mana? Tengok. Luas kawasan pelorek ni kita panggil dia. Formula ni adalah kita panggil formula anulus. Ha, dalam kita panggil dia anulus. Anulus ni nama lain bagi kita panggil dia dalam bahasa Melayu kita boleh panggil roda ataupun donat. Donat. Ah donat benda yang apa? Macam ni lah. Ah ini benda ni. macam donat roda benda ni dua-dua kita panggil dia analis. Kan? Ah ni ni adalah part of analis. Sebahagian daripada roda. Kalau kau tengok eh contoh ni gambar ni ah macam tu. Ada loret macam tu. Sebahagian. Kan? Jadi formula dia untuk formula luas analis ni kita boleh sebenarnya kita kena ambil luas besar tolak luas kecil tapi kita boleh ringkaskan. Jadi dia jadi macam mana luas dia? Dia jadi luas dia formula dia akan jadi 1 per 2 Rn. uh, Jejari yang besar Jejari yang besar Saya letak kat sini uh, R Radius radius besar Kuasa 2 theta Tolak dengan 1 per 2 R yang kecil uh, Kuasa 2 theta Sama dengan 10.8 yang ini formula am. Ini formula melibatkan apa? Kawasan berlorek kita. Okay. Cuma kalau kamu tengok kat sini, 1 per 2 theta, 1 per 2 theta dia repeat. Bila dia repeat, dengan senang kita boleh buat apa? Kita boleh faktorkan dia. 1 per 2 theta. Kemudian dalam kurungan, R, R, R yang besar. ah ha, yang kuasa 2. Siapa kuasa 2? Yang besar. Yang besar yang besar maksudnya O sampai ke R. Macam besar. Maksudnya 6 kuasa 2 tolak dengan jari, -jari yang kecil. 4 kuasa 2 sama dengan 10.8. Ini kita pakai formula ni. Soalan ni dia jadi kebat sebab formula ni je. Gabungan. Eh, dapat macam ni senang. Kamu ambil kalkulator 6 kuasa 2 tolak 4 kuasa 2 36 tolak dengan 16 tinggal 20. 20 bahagi 2. Tinggal 10, betul? Kan eh? 10. Jadi theta kita adalah sama dengan 10 data sama dengan 10.8. Jadi data terus ambil 10.8 bahagi 10. 1.08. Red. Ha, nombor-nombor dia bagi nombor yang simple. kan? Eh? Tapi saya galakkan dalam exam kalau kamu uh, nak confirmkan guna calculator tak apa. Okay? Ha, tapi kalau nak simple number. Boleh faham? Ya. Yeah. Okay, eh? ha, ini kita dah dapat apa? Bila kita dah dapat saja satu maklumat, dekat gambar kita tu kita kena masukkan. Ha, masukkan maklumat kita dapat. Okey, teta kita sekarang dah ada 1.08. Sebab nanti bila kita buat soalan seterusnya, otak kita akan cep lagi cepat proses apabila benda ada depan mata. Okey. Siapa padam yang ni eh? Siapa padam? Eh. Dah, boleh? Ambil, siapa padam eh? Okey. Ah, Ya, ini Kan soalan B dia. Dia minta apa soalan B? Perimeter kawasan berloret ni. Perimeter kan? dia minta perimeter. Saya buat P lah perimeter. Saya akan bagi senarai akan dulu siapa yang terlibat. Biasanya perimeter. Perimeter yang terlibat adalah tepi ni lah. Keliling ni. Semua ni. Okay. Tapi sebab dia ada huruf, saya letak huruf lebih apa cantik sikit. Contoh saya ambil PR campur dengan R pergi ke S campur dengan S pergi ke Q campur dengan Q pergi ke P patah lah dia sengit <laughs> salah, uh, salah bearing ok jadi kalau kamu tengok kat sini PR kita ada 2 cm campur dengan ah, uh, RS. Yang ni kena pakai apa? Kita kena pakai formula panjang lengkok. Yes. J theta. Berapa je jari? 6. 6 darab dengan teta kita? 1.08. Yes. Tambah dengan SQ. Semua benda bagi kutip je. Ah, uh, dia biasanya susah kat A. B. Hmm, dah senang lah. Campur dengan. Yang ini untuk PQ. Sama juga. Cuma je jari kita sekarang ni adalah. 4 sahaja. 1.08. Yang ini kamu ambil lah kalkulator. Kamu tekan nampak. Ada biasanya soalan exam dia macam ni, dia tak adalah Dua-dua A dengan B uh, okay. susah nak buat. Ha uh, sebab markah dia tak banyak. Okey. 14.8 cm Boleh? Kan? Eh? Ha hmm. dia boleh kita buat latihan dalam buku teks bagus dan cepat. Dia kali kedua kamu buat biasanya. Biasanya kamu dah jawab soalan ni betul tak? Kan dah pernah buat. Ah kita trigger semula. Kan? Jadi kalau hmm. exam tiba-tiba exam masuk soalan lebih kurang macam ni cantik. Okey. Kita masuk nombor 4 kan? Nombor 4 semula eh. Nombor 4 Okey, nombor empat sekarang ni soalan dia, gambar rajah dia simple. Ha, kalau kamu tengok, eh, dalam exam biasanya kalau melibatkan kertas dua, yang terbaik setiap kali kamu buat soalan, gambar rajah ni kamu kena lukis semula lah sikit. Eh? dekat apa kertas kamu. Eh? Ha, kecuali kalau paper one dia dah ada gambar tu, dia, dia tak ada masalah lah. paper 1 kita hantar. Paper 2 kadang-kadang kita tak hantar dia bagi kertas kajang kan. kamu kena lukis semula elok Okey. Okay. Simple dia buat gambar dah siap. Rajah sebelah menunjukkan sektor MON bagi bulatan dengan sudut theta radian dan jejari J. Diberi perimeter sektor. dia bagi maklumat. pertama dia bagi perimeter. Perimeter sama dengan 18. Okey. Luasnya adalah 8. Luas saya tarik pada dalam. Ha, macam tu. Kan eh, kita ada dah. Contoh. Ha, dah dapat dah. Dah nampak dah. Sebab dia main dua formula tu je. Dia pusing-pusing dua formula. Bentukkan semasa, sepasang persamaan serentak yang melibatkan J dan Theta. Okay. Jadi persamaan serentak hanya melibatkan yang pertama perimeter. Yang kedua luas. Okay, perimeter dulu. Perimeter kalau kamu tengok. Simple je saya tulis. Ini J. Ini J. Ini S. Nampak? jadi ha, secara amnya perimeter dia adalah sama dengan S campur dengan 2J. Ha, ini secara am dia lah. Lepas tu kita masukkan formula. Apa formula S? S adalah J teta tambah 2J sama dengan 18. Nampak? Ha, itu satu persamaan. Kita dah dapat lah. Okey, satu lagi persamaan. Sekarang ni kita nak pakai apa? Luas pula. Luas 8. Kita ada 8 luas. Jadi luas dia, formula luas. Arm dia adalah 1 je. 1 per 2. J kuasa 2. Theta sama dengan 8. Okey, yang ini kita selesaikan 2 ni lah. 2 ni pergi sebelah lah. Ha, ni 2 ni pergi sebelah. Dia akan jadi J kuasa 2. Sama dengan 16. Okey. Jadi kita dah ada dua persamaan. Kan ha, bentukkan sepasang persamaan serentak Ha, kita dah boleh buat dah. Ada persamaan serentak dua-dua. Ni satu, ni satu. Okey, ha, cuma kita akan tengoklah. Kalau kamu tengok formula ni, kamu dapati bahawa yang ini persamaan ni melibatkan apa ni? Yang ini melibatkan kita panggil dia uh, kuadratik. Sebab dia ada kuasa dua. Ha, yang ni pula linear. Ha, tapi dia ada j theta ni pun melibatkan tak linear juga. Tapi kita kena gunakan kaedah penggantian yang terbaik. Okay. Ha, macam mana nak selesai soal tak ni? Nak selesai soal tak ni kita gunakan. Biasanya saya akan gunakan kaedah penggantian. Okey, Contoh hmm. ha, kat sini. Kita ambil mana? Terus saya ambil yang ni. J. Hmm. Ambil j boleh. Nak ambil theta boleh. Ya, pilih je ya, macam mana. Ha, tak esah pun. Ha, tak ada masalah. Sama je cerita dia. Kan? Eh? Ha, contoh kalau saya nak ambil daripada yang ini, bawa ke sini boleh, yang ini bawa ke sini boleh, tu pulang. Macam mana? Okay, kita boleh try mana-mana. Contoh saya ambil, saya kat sini saya ambil teta. Contoh saya ambil teta sama dengan 16 per dengan J kuasa 2. Boleh. Ha, kita ambil yang ini, bawa ke sebelah, gantikan. Kan? Eh? Ha, jadi sebab kat sini, sini luas. Jadi yang mana J theta campur dengan 2J sama dengan 18. Theta saya dah jadi? 16, yes. 16 per J per 2. Yes. 16 J kos 2 campur 2J sama dengan 18. Nampak? Ha, sekarang kita boleh potong ni nampak? Ni J kuasa 2 ni J. Ha, ni boleh potong. Ha, kita potong atas, kita potong bawah satu. Ha, jadi yang tinggal kat sini adalah 16 per J campur 2J sama dengan 18. Bila ada pecahan, hilangkan pecahan dulu, darab semua dengan J. Darab semua dengan J maksudnya, yang ini akan hilang sebab kita darab dengan J. Tujuan kita mana nak hilangkan dia pun. Yang ini akan jadi 2, 2 kuasa 2. 2 betul. Yang ini akan jadi 18J. Jadi kalau jadi kuadratik nampak kan? Ah, ha, bila kuadratik kita susun balik 2J kuasa 2 tolak 18J campur 16 sama dengan kosong. Sekarang kamu dah ambil kalkulator. Boleh ambil kalkulator, faktorkanlah sahaja. kita pakai negatif ha, 1. Ah berapa X satu sama dengan negatif 1. X, tambah X2, 1, okay. X tambah 8. Oh. oh, X tambah 1, X tambah? Okay. Apa Positif dua 2, eh? And negatif Dulu, dua 2. Oh. Ah oh, ini tolak ni? Sekejap. Eh, ah, Cuma try jom, tolak. Ah, kalau tolak, patutnya dia akan dapat 2, 2 positif. X tolak 8, X tolak 1. Ah, jadi maksudnya, J1 dan J8 betul? Kan? Okay. Uh, okay. Boleh. eh? Ha uh, okey. Sekarang ni kita tengok cerita dia. Okey, seterusnya cari nilai J yang mana satu yang mana satu kita boleh terima. Ha uh, yang mana satu boleh terima kan? Contoh saya ambil kalau jejari saya J1 berapa ke punya theta? Theta sama dengan 16. Hmm. Oh theta 16 ni besar. Mana boleh 16 besar ni je. Kan? Eh, sebab theta eh, sudut kita radian. Bila radian, dia berlibatkan pi. Nampak? Kan? Eh? Ha, jadi kalau paling besar pun sebenarnya, kalau pi tu 3.142, 360, 360 sama dengan 2 pi. Eh, 2 pi ni baru 6.8 je. Ini sampai 16. ha, ini kita reject tak pakai. Sebab kita tengok gambar kita apa? Sudut kita kecil je. Nampak? Jadi eh, kita apa yang ni sebenarnya? Kita ambil yang ni Ha, ini dia dapat 16 per dengan berapa J kita tadi? 8 kuasa 2. Ha, dia kecil lah. Ya? Ha, dia akan jadi 1 per berapa? 4. Betul? 1 per 4. Ha, 1 per 4. Betul kan? Ha, jadi cantik jawapan kita. Nampak? Ha, sebab sudut kita pun kecil. Jejari kita 8. Ha, siap. Bila dapat jawapan kalau boleh highlightkan semula. Oleh sebab itu, maka dah dapat jawapan. Jawapan kita apa? Jejari sama dengan 8 cm manakala sudut kita sama dengan 0.25 rad. Ah ha, dia semua kita panggil dia kita manipulate formula. Kan? Formula tu kita manipulate. Sebab dalam uh, sukatan bulat formula 2 je. Tapi dia pusing-pusing pusing-pusing pusing formula tu. Boleh? Eh? Visa? Eh? Hmm. Kita masuk terus eh. Okey. kita ha, kalau boleh buat semua ni cantik ni. Eh? Kalau boleh buat semua, sedaplah. Okey, kita tengok nombor 5 pula. Ah, ha, nombor 5. Okey. Nombor lima, gambar dia. Dia ada kotak. Ha, ada kotak. Okey. Kemudian dia bagi berkata apa? Segi empat sama. Maksudnya square lah. Kan? Ha, segi empat sama maksudnya kalau sini empat, sini pun empat. itu ha, segi empat sama. Kemudian dia ada bagi sektor. Dalam tu tarik sini sikit. Tarik sini sikit. Ini ha, ada sektor jadi. Okey, ada loop kosong beloret kecil ya dia bagi. Kan? Dia bagi sini 5. Okey, sekarang huruf saya tak tulis lagi biar ya. dulu. Nanti ah tak apa tulis dah. <laughs> A P, B C D Q. Okey. Saya cuma bila tengok gambar rajah ni eh, betul? -betul? Bila melibatkan kotak dia akan melibatkan kawan kotak seorang lagi dan kawan bulatan dia iaitu segi tiga. Tambah-tambah kan? lagi kita panggil apa? Segi tiga bersudut tegak. Nampak? Ha, bila segi tiga bersudut tegak ni, otomatik kamu kena trigger terus. Apa benda penting? Pythagoras Theorem. Ha, nampak? Kan? Apa Pythagoras Theorem yang paling simple yang kamu kena hafal? Sifir dia adalah tiga, ha, empat, lima. Ini sifir kita panggil dia. Sifir Pythagoras Theorem yang kamu kena hafal Sini kamu terus nampak Ada empat ada lima Automatic seorang lagi ni adalah 3. tiga, Ha, uh, Nampak? Kan? Jadi kalau sini tiga Sini berapa pula? Satu Kita dah boleh isi semua dah Jadi nah, banyak maklumat kita dapat dah Okay? Ha, nah, kemudian dia kata apa? PQ adalah lengkok sebuah bulatan dengan jejari lima dia suruh so cari sudut PCQ. Sudut PCQ. Dia suruh so cari sudut ni. Ha, sudut ni kita tak boleh carilah. Memang tak dapatlah cari sebab nak cari sudut, kalau untuk sektor, dia kena ada formula. Nampak? Formula apa? Dia kena bagi luas atau panjang lengkok. Dalam maklumat ni tak ada bagi. Bila tak bagi, kita kena tanya kawan sebelah dia. Siapa kawan sebelah dia? Ni segitiga. Nampak? Ah ha, segi tiga ni sudut ni memang tak boleh cari tapi kita boleh cari sudut sebelah dia. Eh? Ha apa sudut sebelah dia? Sudut sebelah dia melibatkan segi tiga bersudut tegak. Jadi yang ini dia punya apa? Sudut kalau sudut kat sini saya ambil x eh. Yang ini adalah dia punya opposite. Ha, yang ini bersebelahan dia adjacent. Yang ini dia punya hypotenuse. Yang kamu belajar masa dululah kita panggil dia soch cah tua tu kan. Ha, so tua tu, trigo. jadi kita pilih mana satu nak pakai. Okay? Ha, bagi saya kalau ada semua maklumat ada, so tua yang terbaik kita pilih tan. Ha, kenapa saya kata pilih tan? Sebab tan ni mewakili semua. Sebab formula kita ada tan adalah sama juga dengan sin per cos. Jadi tan ni dia mewakili semua. Ha, tapi sebenarnya mana-mana pun boleh pakai. Cuma biasanya saya akan pilih tan. Okey. Ha, jadi kalau sebilangan tan maksudnya tan x tentang bagi sebelah. Uh, tentang bagi sebelah maksudnya 3/4. per 3/4. Ha, Okey. Jadi kita ambil x sama dengan tan negatif 1 kurungan 3 per 4. Sebelum kamu tekan yang ini, kamu tukar dulu mod kalkulator kamu tu kepada red. Sebab apa pakai red? Sebab soalan minta dalam Oh sorry sorry. Tak dapat tak, tak tengok. Ah uh, dalam degree kan? ah eh? uh, hmm. dalam degree. Sebab soalan minta dalam darjah. Oh dalam darjah pula dia minta. Uh, cuba tekan tengok berapa dapat. Kurungan tu jangan lupa eh. Ah uh, kita lupa kurungan lain jawapan dia jadi. Shiftan Shiftan uh, Shiftan kurungan 3 perempat. 4 Tiga puluh enam poin lapan tujuh Tiga puluh enam tujuh kamu uh, Biasanya kalau kamu tengok jawapan Dalam uh, buku teks Dia pakai dalam minit tau Eh, Dalam minit Tapi dalam exam tak ada masalah Contoh Dalam exam kita ambil Tiga enam tujuh Degree Okey, kalau kita tengok dalam minit Dia bagi adalah Tiga puluh enam tiga puluh enam point lima eh bukan point sorry lima hmm. ha, dua tapi dalam bila exam kamu lebih senang pakai yang ni ha, kita pakai yang ni okay ha, cuma biasanya kalau perpuluhan tu kita ambil dua titik perpuluhan lah eh ha, kita akan pilih kita pilih pakai perpuluhan eh okay kalau kamu tengok jawapan ha, dalam kutek biasanya dia mesti pakai magnet je eh okay jadi kita letak sudut kita, kita dah ada sudut ni 36.87 Kalau sini 36.87, sini pun 36.87 Sebab benda ni kalau kamu tengok betul-betul dia apa? Simetri eh? ha, Jadi berapa sudut kita, theta kita ni? Theta kita adalah sudut PCQ Jadi kita dah boleh jawab dah A. Oleh sebab itu, sudut PCQ sama dengan 90 darjah tolak dengan 36.87 36.87 maksudnya 2 kali 36.87 Okey, Ha, tekan kalkulator dapat tu jawapan. Dapat 16.26. 16.26. Okey cantik. Ha, 16.26 darjah. Okey sebab soalan nak dalam darjah, kita jawab dalam darjah. Okey, selesai satu. Okey, ha, tapi nanti bila kita nak buat pengiraan seterusnya, kita kena tukar benda ni ke dalam rad juga. Eh sebab formula kita nanti menggunakan unit rad. Okey. Ah ha, B. B pula dia kata perimeter kawasan belon red. Kecil je cerita dia ni. Ah ha, tapi senang sebab apa senang? Kita dah ada satu, kita dah ada satu. Yang kita kena cari hanyalah panjang ni. Eh? Oh, yes. Kan? Ha, jadi yang kena cari perimeter. Kalau macam ni tak payah tulis, kamu tulis terus je lah. Tulis terus maksudnya satu campur satu campur PQ. Ah, ha, yang kita dapat terus dua campur PQ formula kita J theta. J theta. Okay? Ha, J theta. J kita berapa? Lima. Lima. Ha, theta kita? 16.26 kena tukar kepada red. Nampak? Macam mana tukar red? Darab dengan pi per dengan 180. Okey. kamu kena ingat bila kita nak tukar kepada red, dia akan mati. Darjah ni mati. dia akan bahagi dengan 180. Okey. ini ambil kalkulator. Selesai. Ha, sebab formula kita untuk J theta tu mesti pakai dalam red. Ha, ya kamu ambil kalkulator, kamu tekan, terus 3. kamu akan dapat jawapan. 3.42 red. 3.42 cm. Ha, perimeter kan? 3.42 cm. Ha, dia dah senang. Dia mula-mula je yang ni kadang-kadang sangkut, nak cari sudut kat mana. Mula-mula ha, tu. Luas pun dah senang dah. C, dia dah senang dah. Luas. Sebab apa? Kita ada formula. Bila benda ada formula, senang. Luas formula kita apa? Dia nak luas kawasan belorek. Ha, luas kawasan belorek, macam mana nak cari luas kawasan belorek? Dia kena ada idea dulu. Okay? Kalau kau tengok. nak cari kawasan ni, sebenarnya kita kena buat apa? Semua kotak tolak ni, tolak ni, tolak ni. Nampak? Betul? Jadi saya akan buat idea saya, cerita dia, walaupun nak cari benda kecil dia je. Kota, tolak, sektor. Saya lukis lebih kurang ni eh, sektor dia. Macam itulah kira sektor. Kemudian tolak, segitiga ada dua orang. Eh, segitiga yang sama ada dua orang. Ha, ini cara kita nak keluarkan idea kita untuk luas. Eh, kalau kita tak nak lukis, tulis huruf pening, lambat. Ha, kita lukis je. Eh, Lepas lukis bukan lukis kosong. Kamu kena letak maklumat yang penting. Contoh nak apa formula untuk dua kotak? Kita letak empat kali empat. dekat gambar tu. Untuk sektor kita kena letak sudut dia. Sudut dia berapa tadi? Kita tak tukar hmm. lagi kan? 16.26 16 16 ni kena tukar rek ya ni. Eh? Kena tukar rek yuk. Ha, ah kena tukar rek. Sebab formula kita pakai formula rek. 16.26 darab dengan pi, Bahagi 180. 2838 28, 2838 ambil empat angka bererti ya eh? 0.2838 red jejari kita 5 kan eh? ha sudutnya okey untuk segi tiga macam ni luas segi tiga luas segi 3, kita hanya perlukan lebar dengan panjang panjang dengan lebar saja iaitu 3 dan 4 Ha, selesai dah. Kan? Ha, kita tengok apa formula dia. Jawapan kita 4 kali 4, 16. Kan? Ha, 16. Tolak dengan formula sektor. 1 per 2. J kuasa 2. 5 kuasa 2. Darab teta. 0.2838. Tolak 2 kali. Luas segi 3. Luas segi tiga, 1 per dua, darab panjang, darab lebar tekan kalkulator semua selesai tu dapat jawapan. Sebab tu kita gunakan kaedah ni kita panggil apa? Idea dia step pertama adalah pasal idea. Ha macam mana nak cari apa idea kita? Idea kita kita lahirkan dalam bentuk gambar rajah. Yang kedua, formula yang berkaitan. Formula yang berkaitan dan yang last sekali adalah jawapan answer. Sebab tu saya panggil teknik ni kita panggil teknik EFA idea dalam bentuk apa? Tulisan ke? Dalam bentuk gambar rajah ke? Boleh. Lepas tu formula yang berkaitan, kita letak je formula berkaitan dan jawapan. Ha, jawapan sekali je. Terus tekan calculator sekaligus. Tak besar, kecil je betul tak? 16 tolak satu per dua tu kita tekan 0.5 lagi senang je ha? Darab dengan 25 2 2838 0.4525 Ha betul okey 0.4525 cm2. Ah ha, tapi kalau kamu tengok biasanya luas dalam buku teks dia bagi a uh, dua titik perpuluhan saja. Kan kita dapat 4. Kan tepat apa lebih tak apa, kurang. Kan lebih tak apa dengan kurang ah jawapan kita sama saja contoh so, kalau kamu tengok jawapan depan nombor depan ni memang samalah. Kan? Boleh. Okey? Boleh. Hmm. Uh, bila biasanya kalau kita dah buat dalam tiga soalan empat soalan ni kamu dah nampak idea dia dah kamu dah uh, apa ingat semula idea dia kamu akan nampak soalan-soalan lepas ni kamu akan rasa ada setengah tu kamu rasa macam eh dah makin senang lah soalan dia tapi sebenarnya kamu kalau tengok dalam susunan dia makin lama makin susah tapi sebab latihan tu menyebabkan kita rasa senang okey pergi terus nombor 6 oi nombor 6 ni dahsyat juga ni eh.

Ada satu sektor pecah dua. G. Ah okey cantik. P Q R O ai eh, sudut. Ni 10 cm. Kalau sini 10, sini pun 10 lah. Yang tengah ni pun 10. Habis semua 10 eh kaw kawan-kawan ni kita ambil. Okey. Rajah di sebelah menunjukkan sukuan. Eh. Sukuan bagi bulatan berpusat O oh, berjejari 10 kita dah isi. Q adalah titik pada lengkok itu dengan keadaan panjang lengkok PQ dan QR. Panjang lengkok. Dia cerita panjang lengkok. Eh. Dalam nisbah 2, 3. Okay. PQ 2. Kemudian siapa tu? Oh, QR. QR panjang lengkok dia adalah 3. Nisbah eh. dalam bentuk nisbah. Itu bukan unit sebenar, sebuah saya bulat lah. Ha, ini bukan nilai sebenar, dia hanyalah nisbah saja. Okey. Cari nilai theta. Oh, wow, ya ini memang super soalan ni. Kalau tak pernah buat memang jam. Ha, sebab kalau tak pernah buat memang jam. Ya okay, kamu tengok. Yang penting dia bagi apa kat situ? Sukuan, sukuan. Ha, sukuan bulatan tu penting. Sukuan. Sukuan bulatan, perkataan su kuan bulatan tu aa, maksudnya yang ini adalah full dia adalah 90 darjah penuh dia adalah 90 darjah okey boleh ha cari teta okey yang ini kita boleh gunakan aa, banyak kaedah lah. salah satu kaedah yang saya suka saya pakai nisbah kan aa, pakai nisbah dia sebab Nisbah sudut dengan nisbah panjang lengkok dia adalah sama sebenarnya kan, ha, nisbah sudut dengan panjang lengkok nisbah dia sama. Okey. Jadi kita try tengok macam mana. Okay. yang pertama saya ambil 2 dan 3. Okey. Ah ha, ini kamu tengok eh ha, cerita dia. Yang pertama yang saya ambil theta kita saya nisbahkan theta kita dengan apa? Semua sekali. Semua sekali adalah apa? Sukuan. Sukuan maksudnya apa? Sembilan puluh darjah. Sembilan puluh darjah. Dalam unit red ni, dalam unit red, dia adalah pi per dua. Okey. Ha? Ha, ini kamu kena ingat benda-benda yang kamu kena tahu. Ha? Iaitu, tiga ratus enam puluh sama dengan dua pi. Okey. Seratus lapan puluh sama dengan pi. Ha, jadi, kalau sembilan puluh, dia adalah pi per dua kalau 60 adalah 5 per 3. Ah ha, yang ni yang penting nilah. 45 dia datang daripada sini lah bahagi 2 lagi lah 90 tu. Okey tapi yang ini empat ekor ni adalah benda penting yang kena memudahkan kita nanti. Jadi eh, kita tahu yang ini dengan semua sebab semua kita ada. Okey. Okey eh, sekarang untuk yang ini berapa nisbah panjang lengkok dia? 2. Saya akan letak bawah dia 2. Untuk semua Berapa panjang lengkok semua? Panjang lengkok semua bukan tiga, jangan silap. Semua pada R sampai ke P. Ha, lima. Ha, Eh, di sini lima. Nampak? Ha, bila dah dapat macam ni, nisbah ni kita boleh tukarkan menjadi apa? Pecahan. Kamu letak je sama dengan tengah-tengah. Per. Per. Ha, nampak? Dah jadi persamaan. Terus kamu boleh buat teta dia. Jadi teta kita sama dengan apa? Pi per 2 naik atas darab 2 per 5. Ha nampak terus. Boleh faham? Boleh tak? Hmm. Ha, kita tak pakai formula. Kalau pakai formula jet mu. Ha, boleh sangkut buat benda tang ni. Okey. Jadi benda ni dah senang sebab apa? 2 dengan 2 mati ni. Jadi jawapan kita terus dapat 5 per 5 red. Dah. Boleh ke dalam pi? Boleh. Dalam pi boleh sebab pi adalah pemala. Ha, kita boleh jawab dalam sudut kita dalam pi per lima rep. Okay. Ha, bila dah dapat macam ni, dah simple. Cuma kalau kita tengok gambar ni, dia ada dua bahagian. Nampak? Kalau yang sini adalah pi per lima, siapa sebelah sini? Ha, sebelah sini kita ambil lah semua sekali apa? Pi per 2. Tolak dengan pi per 5. Ha, kalau kita pakai pi, kamu ambil kalkulator. Kalkulator kamu, kamu tekan 1 per 2, tolak 1 per 5. Ha, jangan pakai pi dia. Pi tu biar je. Kan? Ha, jadi 1 per 2 tolak 1 per 5, kita dapat berapa? 5 tolak 2. 3. 3, 3 per 10. Betul? Ha, 3 per 10 pi. Ha, sebelah sini. Okay. Ha, tapi dia tak tanya apa nanti sebab nak pakai ni. Ha, bila B tu nak pakai. Sebab dia nak apa? Luas kawasan berwarna. Ha, luas kawasan berwarna. Luas kawasan berwarna. Apa idea kita nak jawab soalan? Ini? Luas kawasan berwarna. Idea kita adalah. Ha, saya buat macam tadi. Idea. Semua sekali. Tolak dengan Tolak berwarna. dengan ah ha, berwarna. Berwarna kita dua bahagian betul? Hmm. Eh saya akan tolak dengan sektor tolak dengan alamak langgar. Ah ha, langgar ajalah. Kan? Ah ha, ni dah ambil kan? Ah ha, ni tak apa, -apa Okey. Tolak dengan ni segi tiga tau. Ah ha, yang kita kena tolak ni. Dia adalah segi tiga. Itu ha, idea dia. Apa maklumat penting? Untuk yang ini, sukuan. Sukuan maksudnya sudut dia adalah pi per dua. Jejari kita sepuluh. Untuk sektor yang bawah ni. Sudut kita adalah pi per lima. Jejari kita sepuluh. Untuk segi tiga. Bila segi tiga, kamu kena ingat kamu belajar masa form 4. Topik dia apa? penyelesaian segi tiga. Ha, uh -huh. uh, dia ada sudut. Kita ada sudut. Sudut kita ada. Sudut kita ada tiga per sepuluh pi. Dan kita ada jejari kiri kanan. Kita ada sepuluh. Kita ada sepuluh. Ha, yang ni kadang-kadang pelajar lupa sebab formula ni diberi dalam exam. Ha, uh, jangan takut. Okay. Ha, uh, dia nak cari. Ha, uh, ini, ini satu kaedah. Nanti ada satu lagi kaedah. Boleh juga. Ini eh, sama dengan yang ini. Saya akan pakai yang ini. Soalan ni ini formula kita apa? Satu per dua darab r kuasa dua teta tolak dengan okay. yang ini sektor kita Yang ni kan? Okey satu per dua sepuluh kuasa dua juga teta. Okay, tolak dengan apa formula untuk luas segi tiga kita? Luas segi tiga adalah 1 per 2 AB 10 kali 10 kos sin uh, sin theta sin 3 per 10 pi Nampak? Okey. Ha, macam mana nak tekan kalkulator ni? yang ini dua ekor ni boleh tekan. Yang ni lah macam mana tekan. Okay? Ha, dia senang je. Bila kita guna sudut dalam red, mod kita mesti dalam red. Ha, bila nak guna mod red ni? Yang penting mod red guna bila melibatkan trigonometri. Trigo maksudnya sin cos tan tu lah. Ha, sin cos tan kalau kita pakai sudut red, kita pakai red. Kalau kita pakai sudut kita degree kita pakai degree tak ada masalah kan ha? boleh pakai apa benda pun okey ha, contoh macam ni eh nah tu saya habis bateri lama sangat pakai ni ni tolak dengan dengan 6.67. Dapat tak biasa? dia boleh tukar tukar average ke red set. Ah uh, mod mod. Kalkulator pakai mod. Okey macam ni. Dia eh, nampak ke? Jap. Ah yeah. uh, mod kalkulator kat atas kalau kamu terlupa tukar kamu masa kamu tekan aku masih boleh tukar lagi mod dia kalau pakai kalkulator kamu macam mana? Macam, macam saya punya ke lain? Yes, yes. Yang putih ke? Ah uh, yang putih. Ah uh, putih siapa tu lagi canggih siapa? <laughs> kamu tukar je Yang penting mod dia kena red. Hmm. Red maksudnya yang kecil kat atas tu mesti R. Lepas tu kamu tekan je lah. Cuma kena hati-hati kat ujung tu yang Aduh, sin. Saya tukar jadi apa tu? 0.3. 3 per 10 tu 0.3 pi. Dan dia mesti letak dalam kurungan. Hmm. boleh. Ha, cuba try. Okay. Hmm. Eh, saya silap lah, Misa. Sorry, sorry. Saya pergi cari yang kecil ni buat apa? <laughs> kan. Jadi dia tolakkan yang tak yang kecil tu kan. Eh, dia minta, dia minta di mana? Dia dia minta kawasan, kawasan berwarna. Ni. Aduh, saya pergi cari. Kawasan berwarna kita ambil ni campur ni je betul. Oh, saya pergi cari yang kecil. Ni tak payah. Tambah. Ah, ya. Eh, eh. Ah, tambah. Sorry, sorry. Bisa tengok kenapa sikit sangat. Ha ni campur. Benda yang sama, cuma campur kan. Tukar balik. Lagi. Okay. 71.87. Taklah baca soalan. <laughs> Bagi cari yang kecil. Dia nak apa? Luas kawasan berwarna. Okey. Dapat tak? Ya. Baik. Ha, cuba, cuba tekan. Okey dapat. Yang ini kamu kalau boleh congak, kamu tekan lah. macam ni. Ni 100. 100 bahagi 2 50. 50 bahagi 5, 10 lah. 10, 10. pi je tekan. Ha, dia senang sikit kita tekan kalkulator. Ini pun sama ni. 100 bahagi 2, 50. Tekan 50 je. 50 sin 0.3 pi ha okey Cepat tujuh lapan. Sampai tiga. Hati-hati sin tu, dia kena duduk dalam bracket. 71.87. Haa, 71.87 betul? Dapat? betul. Okey, cantik, cantik. Haa, cuma kena memang kena hati-hati ni. Kalau kamu tersilap letak pae kat luar habis jawapan dia jadi cerita lain nanti. Eh? Okey. Boleh eh? Ha, cuma sini tu saya pun silap ni tapi benda kita buat formula tu betul tapi salah faham soalan. Ha, kacau juga kena exam benda tu paling uh, apa tak seronok sekali. <laughs> Okey. Cuma yang awal-awal tu penting. Maksudnya nak kira tu yang kita kena pakai nisbah yang tu yang kibat dia kat situ. Kan? Okey. Kita boleh teruskan, Misza? Hmm. Nombor tujuh eh? Okey. Nombor tujuh. Okey. Gambar dia. eh. Tujuh. Gambar dia. Dia bagi ada satu separuh bulatan. Saya ingat beli. Tengah-tengah kan, kadang -tengah, tak balance. Okey, ni tarik sini, sini. Okay. P, Q, R, S, O, J. Ah, lorik kan, eh? saya selalu salah benda lorik ni eh? kan. Okay. Dalam rajah sebelah, P, Q, R, S ialah semi bulatan. Dengan pusat O berjejari J. Diberi panjang lengkok PQ, QR, RS sama. Oh, yang ni sama. Cantik. Hitung luas kawasan bulorek. Oh, kalau sama senang. Kan? Eh? Sebab apa? Kalau sama maksudnya, sudut dia senang. Kan? Eh? Ha, sudut dia senang kalau sama. Kan? Eh? Ha, cara dia, kita buat tambah sikit. Kita tambah sikit. Tambah sikit. Nah, ni. Ha, tambah sikit. Ah ha, ya ni sepatutnya tambah sini tak payahlah ni. Kan? Ha, kita sebab apa? Sebab dia tiga-tiga ni bila sudut ni maksudnya apa? Dia bahagi tiga sama rata. Kan? Ha, sebab sama kalau kita letak ni dia sudut dia sama. seratus ha, jadi 180 tadi adalah apa? 180 tadi adalah sama dengan pi dalam rad. Bila dia bahagi tiga, sini akan dapat 60. enam ha, 60 maksudnya pi per tiga ataupun sama juga dengan enam puluh dar darjah. Betul? Okey? Boleh? Eh? Ha, sampai kat sini kalau kamu tengok kita dah ada sudut kat situ dia nak apa? Luas kawasan berlorek. Macam mana kita nak cari luas kawasan berlorek? Ha, tengok sebab tu saya pecah tu. Kalau kamu tengok cerita dia, idea dia sebenarnya kita kena dapatkan luas segi tiga, betul tak? Ini adalah luas segi tiga. Ah ha, luas kawasan berlari. Right. Okey, ah ha, macam mana nak dapat luas segi tiga? Tadi lah, kita buat tadi. Yang tadi. Kan? Cuma masalah kat sini adalah kita tidak ada dia punya apa? Jejari, betul? Ha, ah yeah. tapi sebab tu soalan dia nak dalam sebutan j. Soalan anak dalam sebutan J. Tak payah cari pun je cari. Dia nak dalam sebutan J. Jadi segitiga ni kalau aku tengok betul-betul. Segitiga ni dengan segitiga ni sama. Ha, cuba tengok. Boleh nampak? Okay, segitiga ni dengan segitiga ni. Ni yang bawah ni. Oh ni. nampak nampak. Ha, dia berdua yang sama sebab apa? Sudut dia. Sebab bila dia kata sudut 60. Dia zigzag. Ah ha, dia macam tu. Ha, 60. Okey. Ha, ini sudut dalam uh, bulatan sebab panjang dia sama panjang. Dia sama panjang dia akan jadi benda yang sama. Ini kalau kamu tengok betul-betul gambar ni kita panggil dia dia lebih kurang uh, rombus, rombus kan. Hmm. Ha, okay. bila sama maksudnya kalau nak cari dua kawasan bulat kita cari dua segitiga ni pun boleh. Kan? Ha, saya keluarkan segitiga dia. Okey. Apa sudut sini? Kalau sini 60, sini 100. 20. 20. Betul. Ha, kalau sini J, sini pun J. Okey. Ha, nah, jadi kita dah dapat buat cerita dia. Iaitu kita hanya perlu pakai formula tadi. Dalam topik penyelesaian segi tiga. Okey. Apa formula kita tadi? Nak dapat segi tiga tu. Luas dia adalah sama dengan satu per dua. Darab dengan kiri dan kanan. AB. Jadi J kuasa 2 sudut kita sin 120 ah ha, tapi kalkulator kamu tadi dalam red tau kamu kena tukar balik kalau pakai degree kena letak degree ah ha, mod kita kena degree ha, jadi yang tekan kalkulator yang ni je jangan tekan semua ni je sin 120 je tekan kalkulator mod jadi, degree betul betul direct dengan sin 120 eh ah kamu akan dapat apa? Point, dapat point betul tak? 0.43. 0.43, betul? Ha, betul. Hmm. Yang kita akan dapat kat sini hmm. 0. 4. 3. eh 3.01. 3.0. Sin ni, sin apa? 120. Oh, sin ni je. Ha uh, jap. 8.0.8 betul? Ha uh, 0.8. Ha uh, jadi sebab kita bahagi 2, kau bahagi 2 tu aku dapat 0.433. Hmm. Kan? Ha uh, dapat jawapan kita. Terus. Okey. Okey, uh, nampak soalan macam Susah tapi bila kita buat ha, ni je. Sebab apa? Dia ada kaitan dengan kita. Sebab kita dah pernah jumpa tadi. Formula boleh apa? Segitiga Automatik kita boleh buat. Terus. Cuma sudut tu nak tentukan sudut. kadang kena sangkut kat tentukan sudut tu. Tapi sebab dia bagi sama panjang. Senang. Ha, sebab sama panjang kita bahagi tiga lah. Ha, terus kita akan dapat apa dia? 60 darjah tadi. Asal je kat situ je. Key dia 60 darjah. Dapat 60. Dapat sebelah. Dah selesai masalah. Eh, ha? okey. Boleh? Pendek ya soalan hmm. ni, ni je. <laughs> kan? Ah, ha, cuma tu kadang-kadang tu lah dalam exam kadang-kadang bila kamu tengok gambar dia macam tu, fuh, ni apa soalan ni, cara nak buat, jam pergi skip, pergi. Kan? Ha, kita kena try dulu. Boleh tak? Kita terus kan? Ha? Nombor 8 pula eh. Ha? Hmm. Eh, ha? tak sangka pula saya pun tak buat lagi soalan ni. Nombor 7. Senang ni je. Nombor 7. Okay, nombor 8. Nombor 8, ah pun gambar dia simple je. Eh, tapi jangan kena tipu dengan gambar. Kita try dulu. Tengok gambar simple seronok kan. Buat-buat tak dapat. Lepas tu gelak seorang lah lah exam. Kan? Okey, 60 eh 64 eh. 64. Okey. Ya betul. Rajah di sebelah menunjukkan sektor VOW. Okey, V O W. Bulatan berpusat O. Lengkok VW bagi bulatan itu mencangkum sudut 2 radian. Semua kita dah isi dah. Sektor VOW dilipat huyuh. membentuk sebuah kun. Oh, okay. Ni tukar jadi kun. Supaya lengkok VW menjadi dia punya lilitan bagi tapak kun. Cari tinggi dalam CM kun itu. Okey. Ha, sekarang kita tukarlah benda ni. Okey. Ha, bila kita dapat benda ni maksudnya yang ini dia punya panjang lengkok ni formula kita apa panjang lengkok? S sama dengan J theta. Okey, berapa dapat J theta? J kita 64 Theta kita dua, nombor senang dia bagi. 128. Kan? 128 ni bila kita buat kon dia akan jadi lilitan ni. Ah, lilitan. Bila lilitan apa formula lilitan? Formula lilitan 2 pi j. J bukan tu, j yang ni. Ah, untuk kon je. Kan? Ah, dia 2 pi j kita ni akan jadi sama juga dengan 128. Okey? Ha jadi kita akan dapat kat sini jejari kita kat sini adalah sama dengan 128 per dengan 2 pi dapat 64 per pi. Ha jejari dia. Okey, ha, Ini daripada maklumat dia bagi sebab dia kata apa? Kan menjadi lilitan. Ha menjadi lilitan, okey. Satu lagi apa maklumat? Ha ni. ni yang tepi ni dia akan jadi yang tepi ni. Nampak 64 ni. Maksudnya panjang ni adalah 64. Yes. Okay. Soalan dia kata cari tinggi. Ah bila tinggi kita buat tinggi macam ni. Ah automatik kamu akan nampak apa nampak? Segi tiga. Nampak? Ah bila ada segi tiga, automatik kita pakai apa? Pythagoras theorem. Uh, teori Pythagoras Yes Teori Pythagoras Sebab apa? Kita ada J Kita ada 64 Yang kita tak ada tinggi Apa formula Pythagoras yang terlibat? Uh, Hypotenus kita 64 betul 64 kuasa 2 Sama dengan J uh, J kuasa 2 Tambah dengan tinggi kan Saya pakai H ya Kuasa 2 uh, Tinggi dia H okay. Kita masuk nombor 64 kuasa 2 biar dulu jangan tekan kalkulator ni jadi nombor dia besar biar je kuasa 2 j kita ni 64 per pi kuasa 2 tambah dengan h kuasa 2 jadi kita akan dapat h kita h adalah sama dengan saya terbalikkan eh h kuasa 2 sama dengan 64 kuasa 2 tolak 64 per pi kuasa 2 ni kita boleh padam kuasa 2 pindah sebelah jadi pun punca di kurungan lah. Ha, dah boleh tekan kalkulator dapat H kita jaga-jaga kurungan 6067. Dapat? Enam puluh enam cm. Hmm. Dapat, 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 bisa. Ya, ya. Ha, tekan. Kamu ingat kurungan ni jaga jaga. Kurungan tu kena jaga ha, dalam square. Tapi kamu pakai kalkulator putih tu tak ada masalah, kan? Kereta putih tu tekan je. Dapat eh? Okay. Ha, cuma idea dia lah penting idea. Awal-awal ha, tadi saya beritahu biasanya soalan bulatan ada kaitan dengan apa? Segi tiga. Ha, bila kita dah letak dalam pelotda kita bulatan atau oh, mungkin ada segi tiga. Automatik segi tiga pula kawan dia apa? Pythagoras hmm. theorem dengan hmm. terigu. Yes, betul. Nampak? Kan? Ha? Okey, boleh? Boleh. Next eh? Nombor 9 jom. Nombor 9 terus Nombor sembilan. Ha, pun ada separuh bulatan ni. separuh bulatan. Ha, ini lebih kurang dia. Soalan dia. Ha, cuma dia dah bagi basis ni sebab apa? 90 darjah. Okey. Sudut dia bagi pi per enam. Red. Kosong blur red. Cik je. Rajah di sebelah menunjukkan semi bulatan. AOBP. Dengan O ialah pusat bulatan dan segitiga APB ialah segitiga bersudut tegak. Okey, yang ini. Kadang-kadang soalan macam ni, kan? Dia tak bagi tahu ni sudut tegak tau, biasa. Kadang-kadang soalan ni, saya jumpa dia dalam buku uh, dalam apa? Pasti pun dia jumpa dia tak bagi sudut tegak. Kamu kena tahu. Sebab apa? Kita belajar dalam tingkatan tiga, segitiga dalam semi bulatan dia panggil. Kan? Eh? Dia mesti sudut tegak. Ha, kan? Yang ini senang sebab apa? Dia bagi sudut tegak. Kadang-kadang dia tak bagi. Ha, kamu kena tahu. Kalau tak bagi, kamu kena tahu. Kalau separuh bulatan, ada segitiga je. Automatik segitiga tu adalah segitiga bersudut tegak. Okay. Ha, formula dia ni. Ha, separuh bulatan, dia duduklah kat mana pun. Dia duduklah kat mana pun. Walau di mana pun segitiga, sebesar mana pun dia, semua sudut dia adalah 90 darjah Okay. AB sama dengan 16. Okey, bila AB sama dengan 16, kita pecah dua sebab yang penting dalam uh, kita punya ni adalah jejari. Eh, jadi saya akan pecah dua, jadi sini akan jadi 8 dan 8. Pecah siap kan? Eh? Okey. Kemudian dia bagi dah semua. Okay. Cari panjang AP. Ah ha, ini kamu tengok. Eh, panjang AP. AP yang mana satu? Ni. Okay. Bila melibatkan, kita panggil ini melibatkan apa? Segi tiga bersudut tegak. Dan ada sudut. Ha. Segi tiga bersudut tegak, ada sudut maksudnya dia akan melibatkan trigonometri. Kalau ada sudut je, trigonometri. Ha. Yang ini opposite. Yang ini adjacent. Yang panjang sekali ni adalah hypotenuse. Nampak? Ini sebab kita nak cari APO, kita akan pakai SOH lah. Uh, maksudnya kita akan pakai apa? Sin. Kat kan. Uh, jadi kita akan masukkan sin theta kita. Sin sudut kita ni adalah pi per 6 ni. Uh, kalau kamu nak pakai sudut pun boleh. Sebab yang ni senang je. Pi per 6 ni adalah 180 bahagi 6. Maksudnya kamu boleh pakai 30 darjah. Eh? Kan? Uh, sebab pi per 6 red adalah sama juga dengan 30 darjah. Kan? Eh? Okay. Ha, senang. Sama dengan bertentangan AP kita per dengan hypotenus. Eh, hypotenus ini. Kan? Eh, hypotenus. Iaitu 16. Jadi potong 16 bawa pergi depan. Macam tu je. Tekan kalkulator. Kan? Eh? Mode dalam degree. Kan? Eh? Bila kamu tekan kalkulator, kamu akan dapatlah jawapan AP sama dengan 8 cm tu. Ha, dapat 8. Okay. Bila dapat je AP 8, soalan minta apa? Luas dalam cm segitiga APB. Senang dah luas dalam cm kita. Ha? Ha, kenapa saya begitu uh, senang? Sebab apa? Luas dia, kita boleh dapatkan dengan menggunakan apa ni segitiga formula segitiga bersudut tegak sahaja nampak kan ha? dia nak luas segitiga a p b ini ha? kita boleh pakai formula luas segi segitiga aje untuk soalan b kan ha? segitiga a p b formula kita 1/2 okey darab dengan ni darab dengan ni ah oh, yang ni belum dapat lagi tak pun. ah yang ni 8 kita boleh pakai apa ni Pythagoras theorem ni. Ni 8, ini 16. 8 dengan 16. Jadi panjang ni adalah 16 kuasa 2 tolak dengan 8 kuasa 2 punca kuasa. 16 kuasa 2 tolak 8 kuasa 2 punca kuasa. 13.86. Ha, ni sebab apa? Nak pakai? Uh, nak cari formula apa ni? Luas segitiga adalah 1 per 2 panjang darat lebar. ni 13.86. Dapatlah jawapan dia. Simple je. Okay. 55.43. Ha, aku tekan je tengok. Okay, CM kuasa 2. Okay, unit kalau terlu kalau terlupa tak unit tak apa nama, nama dia terlupa. Eh? tapi kalau kalau salah unit salah. Okey, hati-hati eh. Yeah? C siapa ya? Yeah? C. Luas kawasan Belorek. Ah ha, macam mana cari luas kawasan Belorek ni? Okey. Ha, tengok. Luas kawasan Belorek ni kita uh, ini kita panggil dia luas tembereng tau luas tembereng tapi kena buat macam mana kamu kena sambung jadi sektor dia ni kena sambung pergi tengah macam ha, kena sambung ke tengah kan ha, benda ni yang kita panggil ni ni ini sektor ni ini kita panggil dia luas tembereng ah ha, dia ada formula dia ha, luas tembereng kan ha, area of segment yang mana kalau sudut sini teta dan sini jejari dia, luas tembiring diberikan oleh 1 per 2 R kuasa 2 kurungan teta tolak sin teta. Ini formula untuk luas tembiring. Tapi gambar dia mesti macam ni. Dia tak boleh pakai sini lah. Ha, sini bukan sektor dia, sektor dia kat sini. Dia ke tengah. Okay. Jadi mana sudut dia? Berapa sudut dia? Ha, yang ini kita pakai sudut yang kita belajar dalam tingkatan tiga juga. Iaitu kita panggil sudut di pusat, sudut di lilitan. Ha, satu ujung, satu tengah. Yang kamu belajar dulu, gambar dia lebih kurang macam ni lah kalau dia buat. Kan? Ha, dia buat macam tu. Ha, macam tu gambar dia. Kan? Ha, okay. Ha, yang ini, yang ini yang ini. Kenapa saya double? Sebab formula dia memang double. Dua kali ganda. Sudut di pusat, dua kali ganda berbanding dengan sudut di lilitan. Kalau yang ini X, yang ini akan jadi dua eh, X. Ha? Jadi kalau tadi kita buat sini, 30. Jadi otomatik yang ini kita akan dapat 60. Ha, darjah. Okay. Jadi kalau dalam red pula, kalau sini pi per 6, maka 60 adalah pi per 3. Nampak? Dah boleh pakai dah formula ni. Untuk cari apa? Luas tembering kita. Masukkan saja jawapan kita akan dapat 1 per 2. Okey. Darab dengan jejari kita untuk sektor ni 8 saja. Sudut kita, theta kita adalah kena pakai. Kalau kau pakai dalam red, red. Kalau kau pakai dalam degree, degree. Cuma yang ini yang depan ni, yang ini ni wajib dalam red. Formula ni. Yang ni. lepas ha, tu biasanya saya galakkan semua pakai red dah. Contoh. Ni pi per tiga tolak sin pi per tiga. Ha, jadi mod kalkulator tu. Dia ikut sin. Jadi mod kena tukar dalam red. Ha, kamu tekan kalkulator dapat cerita dia. Eh, okay, tengok. Yang ini boleh congak ni kan. Ini 64. 64 bahagi 2, 32. 32. Ha. 32. Sin. Tepatlah, Faisal. 5.8. 58. Betul eh? Baik. Ah ha, cantik. 5.8 ataupun 5.79 lah. Ha, tak apa kita pakai 5.8 lah senang. 5.8 luas cm kuasa 2. Ah ha, yang ni kita dah jumpa satu lagi formula ni ambil formula ni. Ha, tengok. Ini kita panggil apa? Formula luas term bearing eh ha, ini area of segment Okey, sembiring. Dua formula. Silau tak? Oh, ada silau ah. Boleh. Okey. sebab nombor 10 ni antara yang paling susah. <laughs> nombor 10 ni antara yang paling susah sekali sebab dia kaitkan dengan topik lain iaitu koordinat geometri. Kan? Ni dah, dah, dah Mirza. Nombor 9. Ya. Dah, okey. Nombor 10. 10 ni susah sikit. Ha, dia kita tengoklah dia susah sikit sebab apa? Bila melibatkan topik lain, ha, dia ada kaitan. Jadi kita kena recall balik topik koordinat pula. Ha tu kadang-kadang kalau pelajar tu lupa koordinat, ha, dia sangkut. Ha, ini yang melibatkan soalan dia jadi kebat tu sebab dia main banyak topik. Ha okey. Ni kena lukis tu koordinat ni. Do A, AB ni sini lebih kurang eh, eh? C D C ada tujuh tujuh Lepas tu dia ada sektor sis Okey, Lepas tu dia bagi tahu yang ini Oh dia macam separuh bulatan tu kot Separuh bulatan Oish Tak cantik Eh, lebih kurang lah Kan? Okey lah ni. Cantik kan ni? Okay, e ni E. Persamaan garis lurus ni. Adalah X per 6 campur Y per 8 sama dengan 1. Okey. Okey, Bita. Boleh eh? Ready? Hmm. Okay, yang penting yang pertama sekali kalau kita tengok dia bagi gambar tu memang dia bagilah dia cerita kat atas tu. Tapi kat sini dia ada satu benda kita panggil dia apa? Persamaan. Kan? Eh? Ha, persamaan. Okay. Sebelum kita pergi kat persamaan ni kita kena faham cerita dia dulu. Ha, kena faham cerita dia maksudnya apa? Dia kata pusat C tu adalah panjang lengkok AE. ni dia, dia punya cerita. Ha. Mamat ni dia punya center dia sini. Okay, yang ini pula adalah separuh bulatan. Ini adalah separuh bulatan. Itu kita faham dulu Lepas tu. Semi bulatan. Eh? Okay. Eh? Ha, betul. Kemudian pergi tengok persamaan ni. Apa maksud persamaan ni? Persamaan ni dia, kita belajar dalam koordinat geometri. Ini kita panggil dia persamaan jenis pintasan. Okey, ha, dalam persamaan garis lurus ada tiga tau kau belajar kan? Persamaan garis lurus. Ha, topik tu kau belajar ada tiga. Yang pertama jenis am. Ha, jenis am. Jenis am maksudnya AX campur BY campur C sama dengan kosong. Ini kita panggil jenis am. Nombor dua yang selalu kamu gunakan. Kita panggil dia jenis kecerunan. Y sama dengan MX tambah C. Yang ketiga, kau belajar dalam bentuk pintasan. bentuk pitasan ya, yang ni, yang ni kita panggil dia jenis pintasan. X per A campur Y per B sama dengan 1. Tiga-tiga ni kamu kena tahu. Bentuk am sama dengan kosong syarat dia. Bentuk kecerunan Y single syarat dia. Bentuk pintasan mesti equal to 1. Ha, yang ni. Okay. Bila bentuk kecerunan akan dapatkan kecerunan. Bentuk pintasan akan dapatkan pintasan. Ha, ini adalah pintasan. Siapa punya pintasan? X. Jadi ini kita panggil dia pintasan X. Yang ini adalah pintasan Y. Ha, ini kita ulang kaji sikit topik apa? Koordinat. Nampak? Jadi otomatik kat sini cerita dia. Pintasan X kita berapa? 6. Siapa pintasan X? B. Jadi B ni 6 sini bah why pula a kita adalah 8 macam tu ah ha, boleh faham setakat ni ingat balik kan ha? okey hmm boleh eh ha yeah. bila sini 8 sini 6 sini segi 3 dah keluar satu lagi namanya apa tadi pythagoras theorem theorem ah ha, kalau 8 kalau 6 kita belajar pythagoras theorem yang kita kena hafal iaitu Tiga, empat, lima. Jadi kalau enam, lapan, yang ini akan jadi sepuluh. Enam, lapan, sepuluh. Jadi panjang A, B kita ni sepuluh. Ha, situ kita dah dapat dah satu. Kalau panjang ni sepuluh, ini tengah-tengah, maksudnya ni lima, ni lima. Ha, itu daripada apa? Daripada pengalaman kita belajar tadi. Iaitu segitiga ada kaitan dengan bulatan. Bulatan ada kaitan dengan segitiga. Ada ha, dapat dah. Dapat jejari. Ni siapa punya jejari? Jejari ni siapa punya? Jejari ni adalah semi bulatan punya. Eh separuh bulatan punya. Okay. Ha, sekarang dia kata apa? Luas ABC. Ha, luas ABC. ABC maksudnya segitiga. Okay. Bila nak cari luas segitiga macam ni, sudut ni kita tak tahu. Nampak? bila tak tahu tak boleh kita tak bolehlah pakai apa uh, formula penyelesaian segi tiga. Tapi kita ada koordinat. Kita ada tiga koordinat. Jadi kita kena pakai luas segi tiga menggunakan koordinat. iaitu topik koordinat geometri. Apa formula kita? Kita ada tiga koordinat. Apa koordinat kita? A koordinat A kita adalah 0 8 Koordinat B adalah 6 0 dan koordinat C kita adalah 7 7. Dapat cari luas menggunakan apa? Formula kita yang 1/2. Ingat lagi? X1 Y1 X2 Y2 X3 Y3 patah balik X1 Y1. Ha, yang kita guna dalam topik apa ni? Koordinat. Eh? Okay. Ha, kita isi. Kita isi apa. Senang je. Soalan ni senang je. Kita isi. Kalau kamu dua tiga kali buat, kamu pun nampak lah isi tu dah. Eh? Jadi saya isi dulu. 08. Lepas 08. Okay. Ha, kamu nak isi dalam koordinat ni. Yang terbaik adalah kita kena isi dalam bentuk lawan arah jam. Okay, lawan arah jam maksudnya kalau kita pergi sini, ni ikut arah jam. Ini lawan arah jam. Ha, tapi dia dah susun jantik dah sebab dia dah buat ABC. Kalau dia tak susun jantik uruf dia, kita kena buat yang terbaik adalah lawan arah jam. Sebab lawan arah jam akan menghasilkan jawapan dia positif. Kalau kita buat ikut arah jam, jawapan kita nanti akan jadi negatif. Ha, sebab tu dia ada modulus kat situ. Ini 08, 60, 77. Patah balik dekat? 08. 08. Apa formula dia? 1 per 2. Teruk. Kita ambil. Yeah. yang bawah dulu kan? Kita dapat ni kosong tak payah. 67, 42. 42 campur dengan 56. Tolak dengan geng atas. Geng atas ni kosong, ni kosong. Tinggal ni je. 6 kali 8, 48. Dah siap kan? Tekan kalkulator je. Dua puluh lima. Boleh, Mirza? Eh? Okay. 25, selesai. Ha, kalau nak letak unit, kita boleh letak unit. Eh. Unit dia, unit uh, CM. CM CM eh CM ke unit? Oh, unit saja. Unit kuasa 2. Ah, ha, dia tak ada, tak ada CM. Okay. B, soalan dia minta sudut ACB dalam darjah. A, C, B dalam darjah. Ha, macam mana kita nak cari sudut pula. Tapi kita letak. Tak sudut. Okay. Sudut kita dah boleh cari. Kenapa saya kata kita dah boleh cari? Sebab kita dah ada dia punya luas. Eh? Ha, luas segitiga tu kita dah ada cari. Boleh cari dah. Okay. Ha, bila dah ada uh, apa ni sudut. Ha, uh, luas kita boleh cari sudut dah. Eh? Okay. Tengok macam mana. Si padam ni dulu eh Boleh? Okey. ah ha, yang pertama, kalau kamu tengok kat sini, okey. Kita ada segitiga ni, kalau kita tengok segitiga ni yang saya keluarkan, kita ada panjang depan dia 10. Kan? ah ha, kita sudut tak tahu. Luas kita tahu, tapi kita tak tahu jejari dia. ah ha, kiri kanan ni kita tak tahu ni panjang ni. Walaupun kita tahu panjang ni dengan panjang ni sama panjang sebab dia adalah panjang length kalau panjang. Tapi kita tak tahu apa. Jadi kita kena cari apa? Panjang ni. Kalau eh? panjang ni. Iaitu kita gunakan koordinat A dengan C. Gunakan formula untuk panjang. Eh? Jarak. Eh? Iaitu A 08 C 77. Jadi panjang AC adalah sama dengan punca kuasa 2 dan ha ni kita pakai formula ni iaitu kita ambil x1 tolak x2 siapa besarlah contoh saya ambil sini 7 tolak dengan 0 kuasa 2 campur dengan 7 tolak 8 kuasa 2 ha itu formula jarak okey ha ni boleh tekan kalkulator dah kita dapat ni 49 Campur satu lima puluh. Punca kuasa dua lima puluh. Ha, boleh boleh biar macam tu je tak apa. jadi panjang ni adalah punca kuasa dua lima puluh. Sama. Ha, sebab ni je jari, jari dua dua. Ha, sekarang kita dah boleh cari sudut. Ha, macam mana cari sudut? Kita boleh guna luas. Iaitu formula untuk luas segitiga. Saya keluarkan. punca kuasa 2 50 punca kuasa 2 50 nampak okey jadi luas kita ada berapa 25 jadi luas segitiga sama dengan 1/2 ab sin c yang ni kita belajar dalam topik penyelesaian segitiga ha? tiga jadi kamu tengok bila kamu isi saja 1/2 per 2. sini sini kamu isi a darab b ni darab ni nampak Punca 50 darab dengan punca 50. Ha, nanti punca dia mati. Okay. Sin C. Okay. Ha, jadi kita akan dapat jawapan kita kat sini. Sama dengan luas dia 25. Dah. Jadi kalau kamu tengok. Ni 50, 50, 50 bahagi 2, 25. Jadi sin C adalah sama dengan apa? 1. 25 bahagi 25, 1. Kamu tekan kalkulator je. Shift sin tu Sin negatif 1 1 Untuk dapat sudut C ni Jawapan dia akan dapat 90 darjah Okay boleh Panjang juga cerita ni Mirza ni Boleh faham ke Hmm boleh ha, Kalau rasa kot tanya lah tanya, ha, Apa benda Boleh Dapat 90 darjah maksudnya sini adalah 90 darjah dalam red apa? Pi per 2 okay. ataupun 90 darjah. Mana-mana. Ha, okay. Lepas tu baru kita boleh buat unit apa ni. Uh, luas kawasan berlorek. Kan? Luas kawasan berlorek kita apa idea kita? Kita tengok. Kan? Idea. Untuk luas kawasan berlorek. Ni siapa dah kan? Boleh? Ya? Dah faham ni kan? Untuk panjang. Untuk apa? Ha, luas tadi. Sudut. Ha, luas kawasan beloret. Ini kawasan beloret kita. Okay. Ha, idea dulu. Luas kawasan beloret. C kita. Idea dia saya akan ambil. Luas separuh bulatan tu. Ha, luas separuh bulatan. Kita tolak dengan apa? Kita tolak dengan ni yang kecil ni. Tadi kita belajar yang kecil. Kita nak panggil apa? Luas tembering ah ha, ni. kan luas ni tolak luas kecil tu. semua tolak kecil ni dapat yang dua. kosong belurih. Okay? Ha, yang ini kalau kamu ingat tengoklah. kalau separuh bulatan kita tak payah pakai formula M boleh. kamu boleh pakai je formula yang pi j kuasa 2 bahagi 2 boleh. untuk separuh bulatan boleh pakai ni tak ada masalah. eh asalkan ada jejari je. jejari kita ada berapa? 5. ah ha, awal-awal dah dapat jejari. Tolak kita. Yang ini kita pakai luas tembering. Sudut kita dah kira tadi. 90 darjah. Ha, sudut dia 90 darjah. Maksudnya ini pi per 2. Jejari kita pun kita dah ada nampak. Ha, jejari kita adalah punca kuasa 2, 50. Kita masuk je. Apa formula untuk luas tembering tadi? 1 per 2. J kuasa 2. Punca kuasa 2, 50. Kuasa 2. Kemudian. Theta tolak sin theta. Ha, dah selesai. Okay. aja jari ni je letak. Berapa tadi? Lima. Cuba tekan. Tengok eh. Kalau pakai ni maksudnya mod kena tekan dalam radian. Eh? Mod dalam radian. Yang ni 25 per 2 pi. Tolak dengan 50 bahagi 2, 25. Kurungan pi per 2. Tolak sin pi per 2. Mod dalam red. kan dapat 25 dapat ah ha, sama luas dia ah ha, berapa boleh ke midah dapat Scan hmm. calculator dapat tak? Ha, kalau saya buat ni, yang ini saya dah kira siap dah ni 25 bahagi 2 12.5 pi Ni kan? Tolak dengan ini 50 Bahagi 2, 25 ha, Yang ini Pi per 2, tolak sin kurungan pi per 2. Ha, cuma bila benda ni maksudnya kena hati-hati. Ni mod red. Ha, kalau tidak, merapu jawapan di. Kena tukar red juga. Ha, kena tukar red sebab bila kita pakai sin dalam unit red, mod kita kena red. Ha, kalau kamu tak tukar nanti, dia ingat bila. benda ni degree. Ha, kacau. Ha. Dia, dia bagi jawapan lain. Ha. Berapa? 25. Ah, ha, dapat 25. Okey. Okay. Ha, dapat cantik. Apa kena hati-hati eh kalau kamu start tukar mod red dia dia jadi lain jawapan dia. Kan? Eh? Mau rapu dia bagi jawapan dia eh. Kecil je jawapan. Boleh, Mirza? Okey. Hmm. Kita buat satu lagi eh. Nombor 11. Ah, tengok nombor 11. Nombor sebelas, gambar rajah dia ada separuh bulatan juga. Separuh bulatan. Okey, center. kemudian saya nampak ada benda ni, ni macam rhombus. Sudut dia theta. Koordinat lagi. Ah, dia bagi koordinat lagi. 5, 6. Sini E. 96. enam. Sini D. Sini B. Sini G. Lima lapan. Okey. Rajah di sebelah menunjukkan semi bulatan ABCDE berpusat F. Dan rhombus BGDF. Kan. Diberi koordinat E. Semua koordinat dibagi. Dah tulis ya. Okey. Hitung nilai theta dalam radian. Ha, dia macam tadi dah sebenarnya kalau kamu tengok. Eh? Yang penting kat sini, sifat rombus tu kamu kena tahu. Ha, sifat rombus tu penting Tanya. Sifat rombus ni, bila satu rombus ni eh, situasi rombus eh. Bahasa Melayu dia rombus <laughs> Bahasa Inggeris dia tambah H saja. Ha, dia ni rombus Okay. Sifat rombus yang pertama, dia mesti sama panjang. Ha, itu sifat yang pertama. Yang kedua, pepenjuru dia bila kita cross ni dia akan dapat 90 darjah. Itu sifat rombus. Yang paling penting. Kan ha, ni 90 darjah. Ni. Rhombus akan dapatkan benda ni. Orang lain tak. Segi empat selari tak ada benda ni. Rhombus saja. Yang ada benda 90 uh, darjah ni dua orang je. Satu lagi nama dia lelayang. Kite. Ah ha, Cuma apa beza lelayang dengan rhombus? Lelayang dia sudah belajar juga tapi dia tak sama panjang. Itu namanya lelayang. Ini rombus. Ha, sifat benda ni kita kena tahu untuk jawab soalan-soalan macam ni. Ha? Ha, jadi bila kita dah dapat ni, senanglah cerita dia. Dia pecah ni. Tarik sini. Nampak? Ni kamu akan dapat panjang dia ni. Sebab panjang dia senang. 5, 6 dengan 5, 8. Ha, koordinat dia senang je. Eh panjang dia yang beza dia adalah Y. Jadi, eh, 6 kan 8 maksudnya tinggi dia 2. 2 maksudnya sini satu sini satu. Seorang satu. Boleh, boleh nampak? Boleh. Ah, sebab dia dia kita panggil dia. Ini dia sama panjang. Ha, nama kan. Kemudian jejari dia kita dah tahu dah panjang jejari. Okey, ni. Ni lima enam, ini sembilan enam. Maksudnya jari, jari, kita berapa? Lima dengan sembilan saja. Ini empat, ini pun empat. Nampak? Ha, itu jari, jari, Bila kita dapat jari, 4, empat, kita up lagi macam ni. ha, ini pun sama Ini pun jari. -jari. ini pun empat. Nampak? Ha, ini empat Panjang dia. Ini empat, ni pun empat, ni pun empat, ni pun empat, empat, empat sebab rombus. Okay. Ha, jadi kat sini, kita dah boleh gunakan Kita panggil apa? Trigonometri Untuk mencari sudut tu okay. Nak pakai kat mana? Trigonometri mesti ada apa? Segi tiga bersudut tegak Yang mana satu nak pakai? Yang ni, kecil ni Saya keluarkan dia ha, Bentuk dia yang tu ni. Ha, Yang mana sini empat Sini satu Okey. Ha, sudut kat sini adalah X. Sebab apa? X separuh daripada Theta je. Separuh je. Ha? Ha, jadi kita dah boleh cari sudut X dah. Okey. Dan X kita adalah sama dengan separuh daripada Theta. Dah. Cuma yang ini kita pakai apa? Opposite adjacent yang ini hypotenuse. Jadi kita ada A dengan H. Jadi kita akan pakai cos X sama dengan satu per empat. Okay. Dia nak sudut dalam apa? Radian. Kalau dalam radian, kita boleh pakai mod kita dalam radian. Kalau dia nak radian, boleh pakai mod dalam radian. Jadi X sama dengan cos negatif satu, satu per empat. Pakai mod radian terus. Bila kamu pakai mod radian, jawapan kamu terus akan dapat dalam radian. Shift cos. 0.25. 1.318. Dapat terus. Kan? 1.318. Tapi sebab kita dapat separuh saja baru X. Jadi theta kita berapa? Oleh sebab itu theta sama dengan 2 kali dengan 1.318. Dapatlah jawapan kita 2.636 red dia idea dia kalau kamu sangkut ke lah, exam kamu pusing-pusing mana -pusing nampak nampak kan ha, segi tiga trigonometri ha, cari sudut pusing-pusing insyaallah kan ha, try je macam mana pun boleh Mila, boleh eh hmm. okey kita next soalan dia apa luas sektor b f d Ha, luas sektor BFD. Ha, tu dah senang dah. Sebab apa? Luas sektor, kita ada formula. Ha, benda yang ada formula, senang. Ha, luas sektor BFD ni, semua ni lah. Ha, itu kita panggil dia luas sektor BFD lah, semua tu. Jadi untuk B, uh, untuk B, luas BFD sama dengan formula kita 1 per 2 J, jari, -jari kita empat. Empat kuasa dua. Theta kita ni. Dua poin enam tiga enam. Kamu tekanlah kalkulator darat 8 ni. Dua puluh satu poin kosong sembilan. Dia dah bonus lah ni kat sini. CM kuasa dua. Okay. Ah ha, luas kawasan Belorek. Ha, yang ni dia, dia dia ni ni susah sikit. Ha, sebab dia perlukan idea, kan? Eh? Okay, C. Luas kawasan Belorek atas ni aja. Okey. Ha, apa idea kita kalau kamu tengok kat sini kan? Eh? Jadi luas sektor tadi tolak rombus, betul? Ah ha, luas sektor tu semua tolak rombus ni. Ha, jadi kita dah buat luas kawasan berloret Sama dengan luas sektor kita tadi Luas BFD tadi yang kita dah kira kat atas tu Tolak dengan rombus Okey ha, dah ha, Rombus senang je sebab apa rombus dia begitu senang Sebab rombus ni Nak kira luas rombus Kamu hanya perlu tahu kalau formula paling best sekali, paling senang, ambil segitiga ni lah, kali empat. <laughs> Kalau susah. Ha? Segitiga ni, luas segitiga ni, kau kali je dengan empat. Cuma masalah luas segitiga ni, kita tak tahu, -tahu panjang ni berapa. Jadi kita boleh pakai kat sini, gambar rajah segitiga tadi kita dah ada, kita buat saja Pythagoras Theorem. Ha? Panjang ni adalah sama dengan empat kuasa dua, tolak dengan satu kuasa dua. Punca kuasa. Ha, ini tak payah pakai kalkulator tak apa. 16 tolak 1, 5 punca kuasa 2, 15. Ha, boleh pakai. Okay. Ha, jadi berapa luas seko dia? Ha, luas satu. Satu dia adalah satu per dua. Luas segi tiga ni. Satu dia. Satu per dua darab dengan satu darab punca kuasa dua lima belas. Jadi kita akan dapat punca kuasa dua lima belas per dua. Satu. Kita ada berapa kat sini? Ada empat. Eh? Ada empat. Ha. Ataupun kita boleh pakai satu lagi cara. Kita boleh pakai rombos ni. Penjuru ni. Ha. Ni darab ni. Boleh juga. Sama. Banyak banyak cara. Tapi saya suka pakai yang ni je. Senang satu-satu kita cari. Jadi luas BFD kita 21.09. 21.09 tolak dengan luas rombus saya pakai yang kalau pakai yang apa segi tiga ni satu maksudnya kita kena ambil empat kali segi tiga tu ada eh? jadi punca kuasa dua lima belas per dua luas segi tiga eh? Ha, jadi kita tekan kalkulator dapat dah jawapan 13.34 13.33 34, 13 .34. ha betul okey boleh biasa hmm ah ha, okey jadi bolehlah untuk hari ni kita sampai sini dulu kan ah ha, okay. kalau kita teruskan boleh tapi takut jam kalau tak tu <Sukain> <Sukain> Jadi kamu boleh try buat dulu. And, uh, next class nanti kalau sangkut, kalau kamu tak jangan tunggu uh, next class. Kalau kamu buat contoh kamu habiskan uh, sampai nombor apa, kita buat sampai sebelas kan? Kamu nak try dua belas, tiga belas, empat belas tu? Kalau kamu sangkut bagi tahu je terus. Kamu boleh try buat terus. Okay? Kamu WhatsApp saya saja. Uh, InsyaAllah Allah uh, saya boleh bagi.